Assalamualaikum. Hari ini saya nak share resepi roti mama, roti boya. Jangan lupa subscribe di YouTube Dato' Rafiz Rahman. Kentang, telur, bawang goreng, daun sup, minyak, lada putih dan garam. Masukkan kentang, telur, bawang goreng, daun sup, minyak, garam, white pepper. Gaul. Okey, dah jadi. Inilah dia isi roti boyan, roti mama. Tepung kita tinggi dia. Tepung bulat-bulat. Ambil inti tadi. Dan kita letakkan dia. Lepas tu kita umpetlah sama dia. Pun dah panas, kita masukkan dia. Okey, dah siap roti mama, roti boyan. Kita potong. Ejen diperlukan, hubungi 017-705-4858.